ke pegah kulam kah nak ye? Hana ye lego. Ben an ye, engko tepat arah mana? Nai nom nom. Tak nai nom, tengok je men. Dumna mana kati engko ye no. Tak kutih terbang ni orangnya. Terbang ni? Man nyom sabuk tai jungum ke? Tak kasi pol kena ya ai. Oh ya ai sebut. Hai, kibang bang ulai ye ka? Pertama tu dia ulai ye waka. Bugam, bugam burin ju ulai ye ka? Bugam. Bugam? Oh, mia bukan bereh ya. Tengin cuba habis kau dia wat tanah yang kampung habis ke dang kau. Yang kenya maka dia mia bukan bereh ke udah bukam. Nah. Emang ramai urung pakai udah yang bukam. Ya mia panen tu payah kabi lon juga pupli. Ka bereh ada ka panen tu ku kol kah ni tadi. Be ka kol mendong bu betul-betul ka kol. Oh, pereh kol dong. Hai. Jadi pu kabi kumpunya ka. Oh, aku aglah. Burnya, canggu benar di keburnya. Oh, canggu benar ke biji? Mana aku mai? Mana benar ke biji canggu? Mai benar, ayah benar. Apa dia? Ini tak payah, tak ada kiban. Ika? Oh, buku ke perut apa? Tak beri. Ini tak jatuh juga. Tak beri. Beri hanya apa? Beri kan. Beri beri. Sabah lagi hantu sabah anak aku pergi perampok anak aku nak rau ni cik. Apa je dah ni ka? Nak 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 rau ni. Apa nak rau ni? Banyak rau ni orang long pelung. Tunggu kat ulung ayo. Ni nak apa ni yang pak ni? Ulung ayo dia dengan aku pelung. Budi wang. Ibu kara reman. Oh cik tuan. Kau nak topeng karek ya? Kayo. Ibu ika. Ha? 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 Ana minyo mupo kadang kering ke patah ke ulah kak ulah kak ulah lebih daripada patah kan memang kadang geleng ah topeng kayo ya gara-gara dua elo ku pukai pani ma oh mesti bilang paya ya ne yo nyempong cara tu buka hai ku mayang ayo kan buka duduk ke dile nyo nak jok raya nyo nak punu pega bawa ro pujo pujo pentamong ka oh nama nak punu ke nama ke punu ha ka ada ha punu di kang oh buya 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 Hai, hok. Nampa u. Jadi pujok. Ke pegah mano? Najop oleh ke pia walung nanti kah najop oleh ke pekat lung kena. Sakit lu. Kau nak nak layuk jom no. Dalam gila gerakah ayo. Nya suami tu pau rut. Pujok mai ke pegah. Jadi ilong kan? Ha. Ni taman ke man? Ke pegah orang kat tim kan? Oh, ku tim. Mai yang jo ku bereh hand mar ke mai lu segala aku. Mai tanggau ke tim ke? Tim ke? Ha. Tu orang tim ke dia mar ke mai? Wah. Mah ha jadi dah gabut lah. Tang. Tang eh. Jadi ke bancara man? Oh man, cara aji kampang kau. Tak teh lain no. Be male long di de ka? Di ka teh ka ke lagu le sabo. Nak ku dengar ilong di ban. Lagu ke sabo? Ha, lagu lampu lagu je. Oh barang apa je? Ha. Ada lagu gop juk jin. Ya, ka teh juga lagu bujo kelang ana. Oh lagu kelang. Ha. Oh je. Nah, bare lagu oi. Ya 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 ya, bare. Eh je man. Pisang harap mati. Oh baik mana ni ka? Mentang-mentang lu kena tamang penyanyi kakak pegah hana hati ke? Pegah napu. Sebetul dia payah kaduku. Uji coba, uji coba. Tes dulu. Uji coba? Cik teh lagu boleh. Kadang dia dah pakai. Ni lah kat asuh kan? Kaji dah pakai ke? Ya. Eh, dah bantuan dulu lah. Pegah dulu. Hai, kata je payah lampai pelung yaya lung tu. Kak pada yang punya sulung je, kak kena mentamuan mandu. Kak kata. Ada hanam mentamuan tu. Dalam pulau tu, kok jinah hang ada. Nah. Tenang dong. Buka tes ju baik ke boleh ya. Tes ju. Tes jino ju. Kalau mata no, ju kata put. Oh, kabar dia. Katima awak buat apa? Ha, encik apa yang salah kata tegur. Ho! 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 Ya muri ji tiru engkau dalam kuram. Engkau dia ji bijang ku kumpul. Lanjut, lanjut, lanjut. Ha. Lu aku. Lanjut, lanjut. Oh, pre lek. Beli. Beli. Yo leh dah. Ai okey punya lagu kan. Bukan ram, bukan ram awak nyanda. Ha lagu lo memang lucu.
Kau lagi ajaran kena god makan nyuri. Kau jerai, kau lagi ajaran melagu. Kau tengok kau melagu le. Iban. Kapre, gaya gaya buga pecu. Tak ada. Iban jelas ni. Berakok le. Cukup tak senang hati lunyo. Pak Lun pike. Hati nyo. Kau om lagu, pandai lagu bro. Kau kohek kita mau. Kau nak ajak leh. Aku marilah. Oh, mangki bangun. Hana dukung pi opi. Watel lagu je. Tak dengar tanya. Watel lagu tanya kai pelung. Ya, hana yu. Hana tak yu sakrat belum. Kau kada hoi. Tak sigi. Untung mung nah. Oh, kekai perak lagi. Mengelum lagu perak lagi. Tengok. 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 T